Yeah! Yeah! Yeah. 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 Yeah.
Chambara to. Kinabago mo na sila. Yes! Come on! Home court. Hey! Yes! Go, go, go! Tabo, tabo, tabo.
minum kah? Ber. Ada apa ini? Hai, hai. Jaga. Uyuk suka dah ni. Rapi. Gracias.
kasama kasi ang kitang mahihin. Thank you.
Paul yang lata. Apa yang boleh? Apa yang boleh?